Tahan. Masih ada di sana. Watch out. Itu bro dari sana nomor 2 bokongin saja, bro. Kita end dulu. Biar hidup lagi. Semua oke. Oke. Bro, kemana buka bro? Ulah deh bro, kemana bro? Watch out! Kita end saja di sini. Satu lagi. Ini bro. Watch out! Lagi di gua mati nih dia. Iya nih ya. Ini bro. Watch out. Watch out. Wah. Entek, entek. Wah. Win nih dia. Doubt. Mana sih dia? Panik kau. Satu kena tuh. Watch out. Di sini bro. Watch out. Dua orang di sini, jerami, jerami. Satu lagi di depan tuh. Mantap. Ada kah? Tadi kayaknya lihat saya. Oke. Itu bro. No bro. Terbang, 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 terbang. Nih, nih. Watch out. Dalam, dalam rumah, dalam rumah. Dalam rumah. Udah mati. Watch out. Udah lagi, ada lagi, ada lagi. Cantuy. Ini bro, udah mati bro. Kena bro, kena bro. Mana ya aja? Tadi jerami, jerami, mana jerami? Ya. Bro, bro. Watch out. Udahlah bro. Mantap.